Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, apa khabar semuanya? Alhamdulillah, mudah-mudahan semuanya sihat sejahtera. Insya-Allah. Hari ini kita bertemu kembali dalam Bijak Matematik dalam TV Sufi Kids, Kebahagiaan Universal. Alhamdulillah. Baik. Seperti biasa, sebelum kita memulakan perkongsian kita pada hari ini, mari kita sama-sama hadiahkan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, kedua ibu bapa kita. Mudah-mudahan kita mendapat keberkatan dan ilmu yang kita pelajari ini dipermudahkan oleh Allah SWT. Al-Fatihah. Baik, hari ini adik, kita akan belajar dan kenal pasti satu, sebenarnya tiga tajuk yang penting sekali dalam matematik, iaitu apa? Itu pecahan, perpuluhan dan juga peratus. Okey, pecahan, perpuluhan dan juga peratus. Baik, sebelum kita pergi lebih mendalam lagi berkenaan dengan pecahan ni, okey, kita kena tahu dulu dari mana asal usulnya pecahan ni. Okey, pecahan ni bertujuan untuk kita mengelapasti bahagian daripada keseluruhan bahagian. Apa tu maksudnya bahagian daripada keseluruhan bahagian? Begini. Okey, begini. Okey, contohnya ni. Telapak tangan cikgu ni. Telapak tangan cikgu ni. Okey, baik. Berapa jari yang ada pada tangan cikgu ni? Apa? 1 2 3 4 5. Okey, ada 5 jari. Okey, keseluruhannya ada 5 jari. Baik. Daripada keseluruhan 5 jari ini, berapa jari yang disarung cincin? Satu deh. Satu yang disarung cincin. Okey, satu yang disarung cincin. Okey, maksudnya satu bahagian daripada 1 2 3 4 5. Satu jari di sarung cincin daripada seluruh jari yang ada, iaitu 5. Ini maksud satu daripada 5. Jadi kalau dalam pecahan namanya 1/5. Nampak situ eh? 1 daripada 5, ini maksudnya 1/5. Begitu kita nak menyatakan berapa bahagian yang ada daripada keseluruhan bahagian. Itu pecahan. Okey, ya. Berapa bahagian yang ada daripada keseluruhan bahagian. Okey. Baik, kita terus tengok di sini. Okey, contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama, kita tengok di sini bulatan tu, ni biru bulatan ni. Okey. Keseluruhannya yang diwarnakan. Semuanya diwarnakan biru. Jadi bermaksud nilainya ialah 1. Jadi itu bermaksud 1. Dia jadi nombor bulat. Okey. Kalau tengok warna oranye ni pun sama. Semuanya seluruhnya berwarna oranye, itu nilainya ialah 1. Kita tengok yang di sebelah ni pula. Di sebelah ni pula kita tengok di sini berapa yang diwarnakan. Kita tengok ada dua bahagian. Ada dua bahagian yang diwarnakan dengan warna biru ialah 1. Jadi dia 1 daripada 2. 1 daripada 2 bermaksud 1/2. Juga dikenali sebagai separuh ataupun setengah. Okey, kita tengok yang berwarna oranye pun samalah. Satu yang berwarna oranye daripada dua bahagian. Okey, baik. Kemudian kita tengok pula kita ada di situ satu daripada 4 bahagian. Yang ini dia memang tak potong 4 pun. Tapi kalau kita buat penggarisan di sini, kita dapatlah ada 4 bahagian sebenarnya. Okey, jadi itu satu daripada 4 ataupun 1/4 juga dikenali sebagai suku. Okey. Okey, kemudian yang di sebelah ni pula, kita tengok di situ, tiga yang melorek. Okey. Tiga yang melorek, tiga yang berwarna, daripada keseluruhannya ada 4. Jadi tiga suku ataupun 3/4. Okey, 3/4. Okey, boleh hantar eh? Okey, baik. Okay, sekarang kita pergi pula untuk yang seterusnya, iaitu mengenali pecahan wajar dan juga tak wajar. Ada satu lagi. Cikgu tak masukkan di sini. Sekarang cikgu sentuhlah sikit. Iaitu nombor bercampur. Okey, pecahan wajar, tak wajar dan juga nombor bercampur. Okay, bagaimana pecahan wajar itu berlaku? Okey, pecahan wajar itu berlaku apabila, tengok di sini. Okey.
daripada keseluruhan bahagian. Ada berapa bahagian? Kalau kita tengok di sini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Keseluruhan ada 8. Berapa yang belorek, yang berwarna? Yang berwarna ada 3. Jadi itu 3 per 8. Okay, 3 per 8. Okay, ditulis 3 di atas, 8 di bawah. Okay, kemudian kita tengok pula yang di sebelah sini. Okay, kita tengok di sebelah ni pula. Berapa bahagian keseluruhan yang ada untuk satu itu, ya, untuk satu, bukan keseluruhan semua, untuk satu itu. Berapa yang ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lah, okay. Semua pun masuk. Dia punya penyebut juga 8. Berapa yang berlorek, yang berwarna keseluruhannya? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jadi itu 13 per 8. Yang di atas kita namakan sebagai pengangka, yang di bawah dinamakan sebagai penyebut. Okey. Kemudian apa ciri-ciri untuk pecahan wajah? Pecahan wajah apabila pengangka lebih kecil daripada penyebut. Okey. Pecahan wajah apabila pengangka lebih kecil daripada penyebut. Okay. Yang di sebelah tadi, yang warna hijau tadi, itu ialah pecahan tak wajah. Okey. Pecahan tak wajah berlaku apabila pengangkanya lebih besar daripada penyebut. Okey, pengangka lebih besar daripada penyebut. Ada satu lagi tadi cikgu kata nombor bercampur. Dia bukan pecahan bercampur, nombor bercampur. Dia ada nombor bulat dan dia ada pecahan. Bagaimana? Dia daripada pecahan tak wajar ni juga. Okey, daripada pecahan tak wajar ni. Contohnya kita tengok berapa nilai yang penuh di sini. Yang penuh di sini, okey, yang penuh di sini ialah 1 ni, yang penuh ni, penuh keseluruhan 1. Yang itu letakkan sebagai nombor bulat. Kemudian berapa pecahan yang ada di sini? Pecahan yang ada di sini ialah 1, 2, 3, 4, 5, 5 daripada 8. Okey. Yang ini dia dah jadi nombor bercampur. Okey. Ini 1, 5 per 8 tu dia, itu dia bukan sebagai nombor bercampur. Okey. Jadi dia sebenarnya ni daripada tak wajar, daripada pilihan tak wajar dia dah jadi nombor bercampur. Okey. Jadi yang cikgu terang kat sini, pertama kita kena faham pecahan wajar, okay, iaitu pengangkanya lebih kecil daripada penyebut. Kemudian pecahan tak wajar, kepalanya ataupun pengangkanya lebih besar daripada penyebut. Kemudian kita ada satu lagi, nombor bercampur. Okey, baik di situ, eh. Okey, faham itu? Boleh, eh? Okey, yang seterusnya. Yang seterusnya yang kita nak tahu di sini ialah pecahan setara. Okey, pecahan setara. Apa makna setara dulu? Yang kita kena faham dulu apa makna setara ni. Setara ni maksudnya sama. Setara maksudnya sama. Setara maksudnya sama. Pecahan yang sama nilainya. Pecahan yang sama nilainya. Okay, cuba kita tengok yang di sini, eh. Kita tengok di sini. Okey, yang pertama sekali atas sekali tu bila kita tengok tu, okay, kita ada satu yang panjang. Ini kita tengok yang berloriknya ialah satu bahagian, yang berwarna ungunya satu bahagian tetapi dipotong kepada dua. Jadi maksud itu 1/2. Ini, eh? ini 1/2 yang ini. Okey. 1/2. Baik. Kita cuba tengok yang di bawah ni pula. Yang di bawah ni dia mengandungi 4 bahagian. Okey, ada 4 bahagian. Ada 4 bahagian. Tapi yang berloriknya, yang berwarnanya ialah 2. 2. Jadi yang di sini dia dah jadi 2/2/4. Okey, 2/4. Jadi kita tengok yang di bawah ni pula. Okey, yang di bawahnya kita tengok dia dah jadi 6 bahagian. Dia jadi 6 bahagian. Tapi yang berwarna purple, yang berwarna ungunya ialah 3. Jadi maksud 3/6. Okey, 3/6. Okey, cukup tengok yang tu dulu. Okey, sekarang kita nak buat perbandingan antara ketiga-tiga pecahan ni. Kalau awak saksikan di sini, kita tengok warna purple tu semuanya sama sahaja. Okey. Atami dulu garisan. Ya, kalau awak tengok di sini, kalau tengok di sini kan, dia nilainya sama saja, semuanya di sebelah sini saja. Okey, semuanya di sebelah sini saja. Awak tengok, semuanya di sebelah sini saja. Walaupun yang tadi kita kata yang atas sekali ni jadi 1/2, kemudian kita ada 2/4, kemudian kita ada 3/6. Bawah itu samalah 4/8 dan 5/10. Walaupun kita tengok nilainya macam berbeza, yang ini 1, yang ini 2, yang ini 3, yang ini 4, yang ini 5.
Tapi bila kita susunkan dia, kita tengok semuanya sama saja, di sebelah sini saja. Jadi itu yang dimaksudkan setara tadi. Itu yang dimaksudkan setara dia. Itu 1/2 sebenarnya sama dengan 2/4. Sama juga sebenarnya dengan 3/6. Sama juga dengan 4/8. Sama juga dengan 5/10. Semua yang di sebelah sahaja. Jadi kalau dari sudut gambar rajahnya beginilah. Macam yang di sini. Tapi kalau dari sudut darabnya, ada cara-cara lain untuk kita selesaikan, untuk kita mengetahui apakah pecahan setara yang ada, kita menggunakan darab lah. Kita boleh juga macamnya di sini kan. Okey, 1/2. Bagaimana kita nak kenal pasti pecahan setara dengannya? Kita darab dengan 2. Pengangka darab dengan 2, penyebab pun darab dengan 2. Atas darab dengan 2, bawah pun di darab dengan 2. Jadi 1 darab 2, 2, 2 darab 2, 4. Jadi 1/2 sama dengan 2/4. Eh, macam mana kita tahu sama? Eh, tadi gambar rajah di sebelah ni tadi tengok. Semuanya sama kan? Okey. Betul? Boleh juga kita darab dengan 3. Atas darab dengan 3, bawah darab dengan 3. Pengangka di darab dengan 3, penyebut juga di darab dengan 3. Jadi, kita dapatlah di situ 1/2 sama juga nilainya dengan 3/6. Begitu. Okey. Boleh eh? Boleh faham yang tu ya? Itu contoh pecahan setara. Cikgu, bagi contoh 1/2. Mana pula dengan 1/3? Kita tengok yang di bawah sini. 1/3 di sini. Okey, sekejap. Okey, 1/3. Boleh juga 1/3 didarab dengan 2. 1 darab dengan 2, 2, 3 darab dengan 2, 6. Dapatlah 1/3 nilainya sama dengan 2/6. Sama juga nilainya dengan 3/9. Macam mana pula kalau kita darabkan dia dengan 3? 1/3, 1 darab 3, 3. 3 darab 3, 9. Jadi 1/3 nilainya sama dengan 3/9. Jadi 1/3 setara dengan 2/6, setara dengan 3/9. Okey. Boleh nanti Ini maksudnya pecahan setara ini adalah pecahan yang sama nilainya, tetapi di dalam wajah yang berbeza, dalam bentuk yang berbeza. Boleh penyebutnya sahaja yang berbeza, nilai yang di bawah sahaja berbeza. Tapi bila kita susun, dia punya susunan sebenarnya dia nilai atau kuantiti yang sama. Okey, boleh nanti ya. Okey, baik, itu pecahan setara. Okey, yang seterusnya, cikgu nak kongsikan di sini bagaimana caranya untuk kita mempermudahkan pecahan. Okey, bagaimana caranya kita nak permudahkan pecahan dan bagaimana kita nak memahami, apa itu pemudahkan pecahan. Okey, pemudahkan pecahan bermaksud, daripada nilai kuantiti yang besar, kita nak dapatkan dia dalam kuantiti yang kecil. Nama pun permudah. Jadi kita nak mudah kira, kita nak senang kita dah faham. Daripada jumlah yang besar, bagaimana kalau nilainya dalam kuantiti yang kecil. Okey, baik. Kita tengok di sini. Ada dua gambar aja di sini. Okey. Dia lari pula. Okey, kita tengok di sini. Okey. Tengok yang pertama, yang gambar di atas tu. Okey, yang atas sini. Dia tak nampak pula ya. Okey, sekejap. Okey. Besar sangat, dia lari pula ya. Okey, yang atas. Okey, yang atas ni kita tengok sini eh. Okey. Berapa yang berlorik yang berwarna di situ? Nah, kita ada 3. Jadi kita ada 3. 3 yang berwarna daripada keseluruhan yang ada di sini, kita ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9. Jadi pecahan ini memakan 3/9. 3/9. Okey. 3/9, kalau kita tengok potongan ni, garisan tu dipotong kepada 9, 9 bahagian. Pada 9 bahagian ini, jika kita hilangkan garisan yang ada, okey, jika kita hilangkan garisan yang ada ataupun kita lukiskan satu lagi garisan, kita akan dapati 3/9 ini sebenarnya sama dengan 1/3. Kita permudahkan dia. Okey, kenapa? Cuba awak tengok bahagian yang berlorik di sini. Bahagian yang berwarna
di sini, di sebelah sini, okey, di sebelah sini, kalau dipotong kepada tiga bahagian sahaja, dijadikan tiga bahagian saja, dia sebenarnya bersamaan dengan 1/7. Okey, itu kalau dalam bentuk gambar rajah. Bagaimana kalau dalam bentuk kiraannya? Dalam bentuk kiraannya, kita kalau tadi untuk mencari pecahan setara tadi, apa yang kita lakukan ialah kita darab, kan? Kita darab atas, darab 1, darab 2, bawah pun darab 2, pengangka darab 2, penyebut pun darab 2. Jadi berbeza dengan pemudahkan pecahan, kerana daripada ni tadi, pecahan setara tadi, nilai yang kecil, kita cari nilai yang besar. Macam untuk pemudahkan pecahan ni, kita nak cari nilai yang kecilnya. Jadi apa yang kita lakukan ialah kita bahagi. Ini macam contoh yang di sini, 3/9 ni. Okay, apa yang kita lakukan ialah 3 bahagi dengan 3, 9 juga bahagi dengan 3. Okay, atas bahagi dengan 3, bawah pun bahagi dengan 3. Kenapa tak bahagi dengan 2, cikgu? 3 nak bahagi dengan 2, dia melibatkan baki. Jadi untuk pecahan, dia tidak melibatkan baki begitu, kecuali untuk kes-kes tertentu seperti pecahan tak wajar. Itu nanti. Sekarang kita nak faham yang ni dulu. Okay, jadi 3 tak boleh nak bahagi dengan 2, jadi kita cari yang boleh dibahagikan sama. Jadi 3 boleh bahagi dengan 3, 9 juga boleh bahagi dengan 3, tak ada baki. Jadi kita akan dapatlah di situ 3/9 nilainya sama dengan 1/3. Dan kalau kita tengok dari sudut gambar rajah ni pun, tadi cikgu dah tunjukkan di sini, gambar rajah ni pun ini sebenarnya nilainya sama dengan 1/3. Bila kita tanggal saja garisan tu, kan, kita tanggal saja garisan tu ataupun kita padamkan saja garisan tu, kita akan dapat 1/3. Begitu juga kalau kita tengok di sini, begitu juga yang dengan yang sini, yang atas, bawah dia ni. Okey, 2/6. Kalau awak tengok bahagian itu, 2/6 ni, okey, 2/6 malah 2 daripada 6 bahagian di sini. Okey, 2/6, 2 yang berlorik di situ daripada 6 bahagian. Jadi kita tengok dia pun sebenarnya sama je dengan yang di atas ni tadi. Jadi di sebelah sini saja. Di sebelah saja. Kalau dipotong kepada 3 bahagian, dia pun di sebelah saja. Ini bermaksud 2/6 ni sama saja dengan 1/3. Okey. Jadi 2/6 samalah dengan 1/3. Kalau kita nak menggunakan kaedah bahagi, begitu juga. Ini cikgu tersalah ni. Ini bukan bahagi dengan 3 ni. 2 tak boleh bahagi dengan 3, ni bahagi dengan 2 ni. Ini cikgu tersalah ni. Okey. Jangan ikut yang tu. Okey, dia bahagi dengan 2. Okey, 2 bahagi dengan 2, kita dapat 1. 6 bahagi dengan 2, dapat 3. Macam tu. Itu tersalah tu. Sebab dia tersama, cikgu salin tadi, cikgu tak ubah suai dia. Okey. Ini sepatutnya 2 bahagi dengan 2 dapat 1. 6 bahagi dengan 2 dapat 3. Jadi sebenarnya nilainya adalah sama. Okey. Jadi 2/6 nilainya sama sahaja dengan 1/3. Okey. Boleh nanti, okey. Boleh, okey, baik. Kita tengok yang contoh yang seterusnya. Tengok contoh yang seterusnya. Okey. Tengok contoh yang seterusnya. Okey, ni 3/6. Okey, 3/6. Coba tengok 3/6 yang beloriknya bahagian atas ni saja, kan? Ni saja yang belorik. 1, 2, 3. Okey, 3/6 yang beloriknya atas sahaja. Okey, 3/6. Jadi kalau kita tengok 3/6 ni, kalau kita buang garisan dia, kan? Okey, kalau kita buang garisan ni, garisan yang di tengah tu, yang di sini, ini kalau kita buang yang ini, kita buang yang ini, kita buang yang ini, kita akan dapati dia sebenarnya 3/6 ni nilainya sama dengan 1/2. Kalau kita buang garisan ni, okey, nampak begitu. Okey, begitu juga yang dengan di bawah. Okey, yang di bawah ni pun tambahlah, terlindung juga, kan? Okey, yang di bawah ni pun samalah. Ini bila kita buang garisan yang tengah-tengah ni, dia akan dapat separuh saja sebenarnya. 2/4 nilainya sebenarnya adalah, bila dipermudahkan, sama dengan 1/2. Okey. Okey, begitu. Jadi kalau kita nak menggunakan kaedah pengiraan, macam tadilah cikgu kata, kita boleh bahagikan dia.
Macam tadi 3 per 6 macam ni, kita cuba bahagi dengan 1 tak boleh, bahagi dengan 2, 3 tak boleh, dan 3 bahagi dengan 3 boleh. 3 bahagi 3 bawah pun penyebut pun mesti dibahagi dengan 3. Jadi 3 bahagi dengan 3 kita dapat 1, 6 bahagi dengan 3 kita dapat 2. Jadi 3 per 6 bila dipermudahkan sama dengan 1 per 2. Begitu juga dengan 2 per 4. Okay, begitu juga dengan 2 per 4. Bila dibahagi 2 bahagi 2, 4 bahagi 2, kita akan dapatlah 1 per 2. Begitu. Okey. Boleh eh? Okey, baik. Okey. Jadi itu adalah berkaitan dengan pecahan. Okey, itu adalah berkaitan dengan pecahan. Tak kira lah berapa bahagian pun, yang ini yang kita kena faham. Tak kira berapa jumlah keseluruhan yang ada. Okey, dengan topik yang ini, yang ini ada kaitannya dengan untuk seterusnya yang cikgu akan kongsikan nanti. Okey. Salah, contohnya kalau kita ada sini 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Kalau begini, bila kita faham tadi konsep pecahan tadi, ni nak cik nak pergi kepada perpuluhan ni, lepas ni ni, nak kaitkan dengan perpuluhan ni. Dengan betul. Okey, baik. Bila begini. Bila begini, macam mana kita nak baca dia? Nak faham dia. Okey. Yang berlorik 1. Okey, betul, bagus. Yang ini jadi pengangka dia. Okey. Keseluruhan bahagian yang ada apa ni? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jadi yang ini bermaksud ini ialah 1 per 10. 1 per 10. Okey, pandai, bagus. Okey, 1 per 10. Jadi kalau kita lorik di sini, kita jadi 2 per 10. Pandai, bagus. Dia dah jadi 2 per 10. Okey, baik. 2 per 10 ni kalau awak tengok, Kalau awak tengok di sini, ni cikgu nak kaitkan tadi yang kita dah cikgu terang tadi. Okay, 2 per 10 ni, kalau awak tengok kepada gambar rajah di sini, 2 per 10 ni, kalau dikaitkan dengan gambar rajah di sini, sebenarnya 2 per 10 ni berapa kalau kita boleh potong garisan yang di tengah, kita hilangkan. Ni cikgu nak ajar sekali dengan permudahkan. Jadi kita permudahkan pecahan. Kalau awak tengok di sini, bila cikgu, dia terpadah habis semua pula. Ini tadi. Okey. Tadi dia di tengah-tengah tadi. Okey. 2 per 10 ni, bila kita padang garisan dia yang di tengah-tengah tu, dia terpadang sekali pula. Apa tanding tu? Okey. Macam tadi. Okey. Sebenarnya 2 per 10 ni setara dengan apa ni jadi? Kita tengok sini. Ni. Dia dah jadi berapa ni? Dia dah jadi 1 per berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Dia dah jadi 1 per 5. Okey, dia dah jadi 1 per 5. Betul lah. Tadi 2 per 10 ni, bila kita ada garisan di tengah-tengah ni kan, potongan yang di tengah-tengah ni, itu jadi 2 per 10. Bila cikgu hilangkan garisan tu, dia dah jadi 1 per 5. Dia kata permudahkan tadi tu. Maksudnya 2 per 10 bila dipermudahkan dia jadi 1 per 5. Ia juga bermakna 1 per 5 tu adalah setara dengan 2 per 10. Dia sama dah. Kan tadi nampak tak perkaitan dia sebenarnya? Pemudahkan pecahan dengan pecahan setara tu adalah benda yang sama, perkara yang sama. Nampak eh? Contoh yang cikgu bagi ni. Begitu jugalah kalau kita buat garisan, satu lagi garisan di sini. Dia jadi berapa ni yang berlorik? 1, 2, 3. Dia dah jadi yang berlorik 3. Dia jadi berlorik 3. Keseluruhan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dia jadi 3 per 15. Jadi, kenapa jadi besar pula? Ya, 3 per 15 ni bermaksud sebenarnya setara dengan 1 per 5 kalau dipermudahkan. Sama juga, setara juga dengan 2 per 10. Jadi
Nampak tak? Itu perkaitan dia sebenarnya dengan dia. Okey. Boleh? Iaitu kita kena faham, kita kena jelas. Sebab lepas ni kita akan masuk kepada perpuluhan dan peratus, dan saya akan kongsikan juga bagaimana perkaitan dan hubung kait ni. Yang ini tadi cikgu baru tunjuk hubung kait antara pecahan setara dan juga permudahkan pecahan. Okey. Tunggu untuk episod yang seterusnya di Tiga Sufi, cikgu akan kongsikan untuk perkaitannya pula, bukan lagi pecahan perpuluhan, pecahan setara dengan memudahkan pecahan tadi. Kita akan tengok perkaitan yang antara pecahan, perpuluhan dan juga peratus. Okey, masa kita dah tidak mengizinkan. Jadi, kita jumpa lagi pada episod yang akan datang bersama dengan Tiga Sufi untuk jijak matematik dengan Cikgu Rauh. Okey, terima kasih bersama kerana menonton Tiga Sufi. InsyaAllah kita jumpa pada episod yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.